meriwayatkan hadis tanpa mengetahui statusnya apa hukum? Belum confirm palsu lagi ustaz. Saya share je. Kan? Orang tanya kan? Saya belum tahu sahih ke tak. Kalau sahih alhamdulillah lah. Kalau tak sahih tak apa, saya tak tahu. Tak tahu dimaafkan. Tetap haram. Ya, tuan-tuan. Tetap haram. Sebab apa? Nabi sebut dalam hadis. Tuan-tuan tengok. Kafa bil mar'i kadhiban ay yuhaddisa bi kulli ma sami'. Imam Muslim meriwayatkan dalam mukaddimah sahih dia. Cukuplah bagi seseorang itu berdusta apabila dia menyampaikan semua hadis yang dia dengar. Dia tak semak pun. Mana yang sampai dekat WhatsApp dia, dia pergi sebar. Mana yang sampai dekat inbox Facebook dia, dia pergi sebar. Mana yang dia tengok dalam newsfeed dia, dia pergi share. Tu semua, kalau kita tak tahu status, tuan-tuan jangan sebar. Tambah sekarang ni tuan-tuan, lagi dahsyat. Cara orang nak bagi dia punya status tu banyak orang share, nak bagi dia punya page tu popular, dia ambil mana-mana hadis palsu, lepas tu dia letak dalam kurungan Bukhari dan Muslim. Dia tak letak Bukhari dan Muslim. Dia letak Bukhari Muslim. Dan tu tak ada, Bukhari Muslim. Dia kata aku tak tipu. Sebab bukan Imam Bukhari yang sahih tu yang riwayat. Bukhari Muslim tu orang jiran sebelah rumah aku. Nama dia Bukhari bin Muslim. Tuan-tuan biasa dengar tak hadis? Kononnya Nabi kata mana-mana perempuan yang tidak menutup aurat, Allah Ta'ala akan terbalikkan dia dalam neraka. Akan terkeluarlah isi perut dia. Dan dia sendiri makan isi perut dia. Biasa dengar? Hadis tu palsu. Memanglah tak tutup aurat ni dosa lah kan. Tapi nak kata dia punya balasan tu palsu tu. Lepas tu dia letak dalam kurungan Bukhari dan Muslim. Bukhari Muslim, bukan Bukhari dan Muslim. Bukhari Muslim. Imam Bukhari tak riwayat hadis ni. Imam Bukhari tak riwayat. Dia bohong. Dah lah bohong atas nama Nabi, bohong pula atas nama Bukhari. Tu bahaya tu. Satu, Nabi sebut. Kemudian Nabi kata, naddarallahu imra'an sami'a maqalati wa wa'aha wa hafidhaha wa addaha kama sami'. Farubba muballighin aw'a min as-sami'. Mudah-mudahan Allah mencantikkan muka salah seorang daripada kamu yang mendengar kalamku, mendengar kata-kataku, kemudian dia menghafalnya dan menyampaikannya seperti mana dia dengar. Kerana orang yang disampaikan hadis, mudah-mudahan dia lebih faham daripada orang yang mendengar. Hadis ni Nabi kata, bila nak sampaikan satu kepada satu orang, mesti sampai seperti mana yang Nabi sebut. Sebab Nabi kata apa? Dia dengar kata-kata aku, dia dengar. Mungkin dia bukan dengar direct, tapi dia dengar daripada orang lain. Sami'a maqalati, tapi kata-kata tu kata-kata Nabi. Wa wa'aha, dan dia hafal. Wa hafidhaha, dia hafal. Wa addaha kama sami', dan dia menyampaikan seperti mana yang Nabi dengar. Yang Nabi sebut. Maka bila nak sampaikan sesuatu, kena pastikan ia sahih. Seperti mana kata Imam Syafi'i tadi. Kemudian Nabi sebut lagi. Man haddasa anni bi hadis yura annahu kadhib wa huwa ahadul kadhibain. Sesiapa yang baca satu hadis daripadaku disandarkan kepada Nabi, yura annahu kadhib, nampak macam palsu, dia adalah salah seorang daripada pemalsu. Yang palsukan sungguh-sungguh tu dia seorang yang sandarkan kat Nabi tu, yang dia reka sendiri, dia yang sampaikan tak reti apa pun, dia pun salah seorang. Ni hadis Nabi. Sebab itulah tuan-tuan, kita orang yang belajar hadis ni memang syadid lah, kerah lah bak ni. Hadis palsu memang kena perang. Perang sungguh. Kita kena perang sungguh-sungguh hadis palsu. Jangan bagi dia tersebar dalam masyarakat. Ibn Hibban kata, Ibn Hibban tuan-tuan, dia buat satu kitab sahih, Sahih Ibn Hibban. Dia letak satu bab, bab mewajibkan neraka bagi mereka yang menyampaikan sesuatu daripada Nabi dalam keadaan dia tidak tahu ia benar ataupun tidak. Dan Ibn Hibban juga dalam kitab, dalam Muqaddimah Al-Majruhin, kitab, nama kitab Al-Majruhin yang mengumpulkan perawi-perawi yang daif dan pemalsu hadis, dalam Muqaddimah dia kata,
sesiapa yang membaca sesuatu hadis dan meriwayatkan, menyebut satu hadis, kita sebut kat orang, Nabi sebut, Nabi sebut, Nabi sebut, ringan di mulut, sedangkan kita tak tahu ia sahih ataupun tidak, maka kata Ibn Hibban, dia tidak terselamat daripada ancaman neraka Nabi SAW. Yang mana tadi Nabi mengancam, Nabi ancam orang yang dustakan atas nama Nabi akan neraka kan. Kata Ibn Hibban, orang yang riwayat hadis, bawa hadis, sampaikan ke orang, dia tak tahu statusnya, dia pun tak terselamat daripada termasuk dalam ancaman neraka yang Nabi sebut tadi. Ini kata Ibn Hibban. Ha? Tapi ada orang kata, susahlah macam tu Ustaz, nak dakwah. Kita buat benda ni nak dakwah, nanti lama-lama orang takut dengan hadis. Ya, memang kita nak bagi orang takut dengan hadis, supaya yang sebut hadis ni orang yang betul-betul pasti ia sahih. Kalau tak pasti, tuan-tuan jangan sebut. Memang kadang-kadang ringan mulut kita, Nabi kata, Nabi kata, ringan lah. Tapi kalau benda tu tak sahih, kita memalukan Nabi. Kita tak mandulkan dakwah, ramai orang boleh berdakwah, kita juga boleh, tapi pastikan bila kita nak dakwah, dakwah dengan benda yang benar. Buat homework, kita buat kerja rumah dulu sebelum mari kuliah, check dulu status hadis tu. Ini tapi bukan tuan-tuan lah, ini ustaz-ustaz lah kan. Sebab yang baca hadis ni pun ustaz je, orang awam dia tak baca, dia dengar. Yang baca ni ustaz. Jadi ustaz kena buat homework sikit, kena check sikit status hadis tu. Bukan tak berpada hanya benda ni ada dalam kitab ni, ada dalam kitab ni, tak boleh. Kerana setakat ada dalam kitab, memang hadis palsu dikumpul dalam kitab.